Tinjauan kru kami di Kota Baru Kelantan pula mendapati harga ayam masih di bawah harga siling dan bekalan mencukupi. Turun banyak ni untuk hari ni. Turun banyak. Sebab turun tu, makcik tak boleh nak buat penjelasan. Tak boleh nak ayak tu. Cuma makcik ni terima ayam kita beli. Ya turun. Ya naik ya, dalam minggu ni tiga kali turun dah ayam. Ayam hidup sampai ke Naya. Naya setengah paling mahal. Dulu nak 50-20 hektar pun tak boleh. Dulu nak 100 hektar nana. Kak nak cari tepi jalan lah mana ni. Alhamdulillah. Oh, tu jadi mahal dulu tu. Dah ni ayam stabil. Bagi pengerusi peniaga kecil Bumi Putra, Pasar Siti Khadijah, Ahmad Nazri Cik Omar pula, beliau berharap penguatkuasaan dipertingkatkan bagi memastikan tiada kenaikan mendadak harga ayam. Kita haraplah pada peniaga-peniaga khususnya untuk orang peniaga-peniaga ayam ni lah, dan yang terlibat mengenai restoran apa, janganlah mengambil kesempatan kepada keadaan semasa ini yang subsidi ditarik ni. Kita harap kepada pihak kerajaan, kepada pihak penguasa lah, kita harap pantau lah harga, sebab takut nanti peniaga ada ambil kesempatan atas harga.